Pada ayat yang sebelumnya, pada ayat yang ke-24, Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan kepada kita bahwasanya Allah telah perintahkan kita untuk bersabar dengan hukum, ketentuan dan juga syariat Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah. Pertama-tama dan selamanya sama-sama kita mewafatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan juga nikmatnya. Tuan-tuan, masih lagi kita dapat sama-sama hadir untuk melaksanakan kewajipan kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni solat subuh secara berjemaah. Mudah-mudahan segala amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Yang dihormati Tuan Nazir Masjid, Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli-ahli jawatan kuasa masjid, Datuk Datin, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan, puan-puan dirahmati oleh Allah sekalian. Tuan-tuan dan sekalian, kita sambung perbincangan kita pada membincangkan tentang tafsir surah Al-Insan. Al-Insan artinya manusia, kan? Kita sampai pada ayat yang ke 27. Surah Al-Insan pada ayat yang ke 27. Muka suratnya ialah 580. 580. Saya bacakan dulu, tuan-tuan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna haula'i yuhibbuna al-'ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum wa idza syi'na baddalna amthalahum tabdila. Inna hadhihi tadhkirah faman syaa'a اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. Tuan-tuan rahmati oleh Allah sekalian, pada ayat yang sebelumnya, pada ayat yang ke-24, Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan kepada kita bahwasanya Allah telah perintahkan kita untuk bersabar dengan hukum, ketentuan dan juga syariat Allah Subhanahu wa taala. Fasbir li hukmi rabbika. Maka hendaklah kamu sabar dengan ketentuan dan juga hukum hakam yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa syariat dan juga peraturan-peraturan dalam Islam. Begitu juga bersabar dengan ketentuan-ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah ingatkan, jangan kamu ikut
Kan? Golongan orang-orang yang berdosa dan juga golongan orang-orang yang kafir. Jangan kamu ikut, jangan kamu taat, jangan kamu tunduk kepada golongan orang yang melakukan dosa dan juga orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kemudian pada hari ini dibincangkan, kenapa kita tak boleh nak ikut orang-orang yang berdosa dan juga orang-orang yang kufur? Maka Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan dan mengingkari orang-orang kafir dan juga orang-orang yang menyerupai orang kafir yang cintakan dunia dan juga menghadap kepada dunia sepenuhnya. Tuan-tuan, tuan-tuan ada dunia tak ada masalah. Kita memiliki dunia tidak menjadi masalah. Kerana itu pun kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang menjadi masalah ialah apabila masuknya cinta dunia dan juga sangat mementingkan dunia sehingga meninggalkan akhirat. Itu yang jadi masalah. Tuan-tuan. Sehingga kita meletakkan akhirat di belakang, dunia di depan. Bila dunia di depan, akhirat belakang, bermakna dia tidak menghiraukan dah halal, haram ataupun sama ada dosa ataupun tidak. Tuan-tuan, yang penting dapat dunia. Kenapa tuan-tuan Allah perintahkan jangan taat kepada mereka yang berdosa dan juga orang-orang yang kafir? Maka Allah menyatakan inna haula'i yuhibbunal ajilah. Sesungguhnya orang-orang kafir itu mereka sangat mencintai akan dunia. Sesungguhnya orang-orang kafir Mekah, ada kata para ulama dalam tafsir Qutubi, ayat ini kepada orang kafir Mekah. Ada juga pendapat lain mengatakan kepada orang Yahudi. Ada juga pendapat mengatakan ayat ini turun kepada orang-orang munafikin. Tuan-tuan. Maka kata disebutkan sesungguhnya orang-orang yang menentangmu itu daripada kalangan orang-orang kafir musyrikin, yuhibbunal ajilah. Sifat mereka, karakter mereka ialah sentiasa mencintai kesenangan dan kemewahan dunia. Tuan-tuan. Yang sebenarnya cepat habisnya. Dunia ni kan kita tahu dah hanya sementara. Tuan-tuan kan. Maknanya mereka mengejar dunia, mereka mencari dunia sehingga mereka melupakan akan akhirat. Tuan-tuan. Wa yadharuna wara'ahum, dan mereka tidak menghiraukan. Mereka tidak menghiraukan apa yang ada di hadapan mereka, tuan-tuan. Apa yang di hadapan mereka berupa hari akhirat. Serta mereka memberangkangkan untuk hari akhirat yang amat berat keadaannya. Yauman sakila wa yadharuna wara'ahum, dan mereka meninggalkan di belakang mereka yauman sakila, hari yang sangat berat, yakni hari kiamat. Tuan, yang mana satu hari kiamat menyamai dengan 50 tahun, 50,000 tahun di satu hari dunia, tuan-tuan. Dan maka kita lihat, kerana itu Allah SWT menyatakan kepada kita jangan kita mengikuti tingkah laku keadaan orang-orang yang kafir. Kenapa? Mereka tidak beriman dengan hari akhirat. Sedangkan kita orang-orang yang beriman, maka antara ciri kita ialah wajib beriman dengan hari akhirat. Wajib kita meyakini sepenuh hati, dengan hati kita yang paling dalam, percaya, yakin bahawasanya kita akan adanya hari akhirat. Maka sebagai orang yang beriman kepada hari akhirat, maka dia buat persiapan, tuan. Dia buat persiapan, tuan. Dia bukan kita kata kita beribadah saja. Tapi kita beribadah, kita melakukan sesuatu aktiviti, sama ada kita bekerja ataupun kita melakukan perniagaan ataupun kita melakukan kebaikan, maka tujuannya adalah kita niatkan untuk mendapat kebaikan di akhirat, tuan-tuan. Kerja macam biasa juga. Kerja macam biasa, kemudian kita Allahumma salli, kita berniaga macam biasa, kita buat aktiviti macam biasa, tapi hati kita niatnya adalah untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan kan.
Kenapa? Kerana kita yakin nanti akan adanya hari akhirat yang mana itu adalah yaumul jaza, hari pembalasan. Hari pembalasan, tuan. Kemudian Allah ingatkan kepada mereka yang tidak percaya kepada hari akhirat. Tuan. Orang yang tak beriman kepada akhirat, Allah ingatkan balik. Nahnu khalaqnahum. Mereka yang mengingkari hari akhirat, kan, apabila diceritakan pada hari akhirat, maka mereka berkata, falyatina aba'ana. Kalau betul hari akhirat tu ada, maka datangkanlah bapa-bapa kami. Datangkanlah ibu-ibu kami untuk kami meyakini hari akhirat. Tuan-tuan. Kalau tuan-tuan, kalau dah orang yang mati itu hidup balik, bagi tahu memang ada hari kiamat, memang ada seksa kubur, memang ada hari kiamat, tuan-tuan, tak special lah, tuan. Maknanya iman tu adalah perkara yang sangat berharga. Perkara yang gaib, yang tak nampak, tuan-tuan. Yang tak nampak. Maka Allah ingatkan balik, nahnu khalaqnahum. Kami yang telah mencipta mereka. Telah mencipta mereka. Kami telah mencipta daripada tak ada kepada ada. Khalaqna daripada tak ada kepada ada. Kemudian Allah ingatkan mereka, wa syaddadna asrahum, dan kami yang kuatkan tulang-tulang mereka dan urat-urat mereka. Tuan-tuan, Allah yang ciptakan kita dan jadikan tulang-tulang kita dan urat-urat kita ni kuat. Tuan-tuan, kan? Wa syaddadna asrahum, kan? Bermakna cerita bila Allah mampu menciptakan makhluk tersebut, kan? Bila Allah mampu mengadakan makhluk tersebut, kan, maka kami juga mampu untuk menggantikannya dengan ciptaan yang baru. Tuan, ini adalah merupakan dalil adanya permulaan boleh juga kembali semula pada asalnya. Tuan, maknanya bila Allah menciptakan pada pertama kali, Allah juga boleh mencipta untuk yang kemudiannya. Tuan, Allahumma salli alaihi. Jadi Allah ingatkan kita, tuan-tuan, kerana manusia ni selalu lupa, tuan. Manusia selalu lupa, tuan. Ingatkan balik, Allah yang ciptakan mereka, kami yang ciptakan mereka, dan juga menguatkan sendi-sendi dan tulang-tulang mereka. Wa idza syi'na, dan kalau kami berkehendak, wa idza syi'na, dan kalau kami berkehendak, badalna amsalahum tabdila, kami mampu untuk menggantikan mereka seumpamanya mereka. Dan Allah mampu untuk menggantikan mereka seumpama mereka semula, tuan. Ini adalah keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kami gantikan dengan mereka orang-orang yang serupa dengan mereka dengan penggantian yang sebaik-baiknya, tuan. Kita lihat, tuan-tuan, perkembangan manusia. Kan, mula-mula hidup di zaman batu, kemudian berkembang sampailah ke hari ini bermacam-macam teknologi berlaku perubahan manusia, tuan-tuan. Kan, tuan-tuan, daripada tak ada orang manusia hanya pakai pakaian dalam saja, berubah, kemudian sampailah kepada hari ini kita lihat bermacam-macam teknologi yang Allah jadikan kepada kita. Maka ini adalah menunjukkan tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Dan dulu manusia kenderaannya daripada yang kotak makin canggih, sampailah sekarang ni, tuan-tuan, tak payah pakai kunci, kita tekan saja dah boleh naik kereta, hidupkan kereta. Tuan-tuan, tu maknanya Allah kata, tuan-tuan, Allah bagi kepada kita. Maka ini kita lihat bagaimana Allah ilhamkan kepada manusia untuk memperbaiki kehidupan mereka, tuan-tuan. Kita takjub kepada orang yang buat tu, patut kita lebih takjub kepada Allah yang mengatur orang tersebut, tuan-tuan, kan? Kita lebih orang kata lebih melihat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, kan? Kita melihat, maksudnya ni si fulan bin si fulan mencipta sekian, kan? Macam dulu kita tengok Steve Jobs mencipta Apple, kan? Tapi kita patutnya lebih membesarkan Allah yang memberikan ilham kepada dia untuk menciptakan perkara tersebut.
Dan yang mencipta dah mati dah pun. Tapi yang bagi ilham kekal. Yang mengasaskan dah mati dah pun. Tapi yang bagi ilham kekal. Digantikan dengan orang lain penggantinya. Tuan-tuan. Allah SWT berfirman, "Iyasha yudhibkum ayyuhan nas." Wahai manusia, kalau kami berkehendak, kami akan hilangkan kalian semua. Wa ya'ti bi akharin, dan kami akan gantikan dengan yang lain. Kami boleh hapuskan kalian semua dan kami gantikan dengan yang lain. Wa kana Allahu ala dzalika qadira. Dan itu bagi dan Allah terhadap perkara tersebut adalah Maha berkuasa. Tuan kan. Kita tengok macam mana tsunami. Beratus ribu orang mati. Kemudian sekarang hidup generasi yang lain. Ganti dengan generasi yang lain. Tuan kan. Kita tengok dulu Hiroshima kena bom. Berapa ramai yang mati. Tuan. Tapi Allah gantikan pula dengan yang lain. Generasi sekarang yang makin maju. Tuan. Dalam perang dunia kedua, berapa ramai yang mati. Tuan. Allah gantikan dengan generasi yang lain. Tuan. Dan sebenarnya Allah boleh hapuskan kita semua. Dan Allah gantikan dengan makhluk yang lain. Maksudnya manusia yang lain. Yang lahir. Dalam surah yang lain. Dan begitu juga Allah ceritakan dalam Al-Quran. Iyasha yudhibkum. Kalau kami berkehendak, kami akan hilangkan kamu semua. Wa ya'ti bi khalqin jadid, dan kami akan datangkan dengan ciptaan yang baru. Wa ma dzalika 'ala Allah bi aziz, dan seumpama itu bukanlah perkara yang sukar bagi Allah Subhanahu wa taala. Tuan. Mudah. Inna dzalika 'ala Allah yasira. Sesungguhnya perkara itu sangat mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Tuan. Jadi kita tuan, kita kena yakin kepada hari akhirat. Jadi beriman kepada akhirat ni sebenarnya banyak faedahnya. Banyak faedahnya. Maka bila kita beriman dengan akhirat, maka kita tidak terleka dengan dunia. Tuan. Kita akan jadi orang yang cerdik. Tuan. Melakukan sesuatu adalah untuk mendapat kebahagiaan dunia dan juga kebahagiaan akhirat. Sebab tu Nabi selalu doa banyak-banyak, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ini Nabi doa yang Nabi paling suka, tuan. Sebagai juga tuan-tuan, di samping kita minta kebaikan dunia akhirat, juga sebagai peringatan kepada kita bahawasanya tujuan hidup kita bukan hanya dunia. Tujuan hidup kita bukan hanya dunia. Tapi tujuan hidup kita adalah dunia dan akhirat. Senang dunia kita usahakan, tapi untuk tujuan yang lebih penting, akhirat. Allahumma salli ala Muhammad kan. Tuan-tuan, jadi tuan-tuan, mudah-mudahan tuan-tuan yang sentiasa istiqamah solat subuh berjemaah ni termasuk orang-orang yang berjaya dunia dan akhirat, tuan-tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyatakan inna hadhihi tazkirah. Tuan-tuan. Tuan. Kan selalu kita dengar tazkirah kan. Allah nyatakan inna hadhihi tazkirah. Sesungguhnya surah ini, surah Al-Insan adalah peringatan. Sebab tu tuan-tuan, sunat baca surah Al-Insan pada setiap pagi Jumaat. Itu ada tazkirah daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah sendiri cakap inna hadhihi tazkirah. Surah ini adalah tazkirah, peringatan. Bagi siapa? Tuan. Bagi siapa? Faman sya'at takhadha ila rabbih sabila. Bagi orang yang ingin mengambil jalan kepada Tuhannya. Jadi bagi orang-orang yang mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Kan? Jadi ayat-ayat yang Allah turunkan daripada yang pertama, hal ata alal insan minad dahri, hal ata minal insan syai'un minad dahri, kan? Tuan-tuan. Jadi itu adalah merupakan tazkirah kepada orang-orang yang ingin mengambil hidayah untuk menuju kepada redha Allah Subhanahu wa taala. Kan? Ini sebagai satu motivasi, sebagai satu peringatan kepada kita untuk bersegera kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan. Kenapa Allah telah berikan kita akal,
Allah telah berikan kita pemikiran, Allah telah berikan kepada kita hati. Tujuannya satu je, untuk kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilam ma tashkurun. Kami jadikan pendengaran, kami jadikan pandangan mata, kami jadikan hati, tapi sikit yang bersyukur. Dan Allah menyatakan ayat lain, wala tajidu aktsarahum syakirin. Antara tugas syaitan ialah untuk memastikan kita tidak bersyukur kepada Allah. Tuan, antara tugas syaitan, usaha syaitan, antara kesungguhan syaitan ialah untuk memastikan kita tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya kita gunakan nikmat Allah, nikmat kehidupan, nikmat yang Allah kurniakan kepada kita pada perkara yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, kan. Ini peringatan. Apa peringatan? Masih ingat lagi, tuan-tuan? Pertama, Allah ceritakan Allah ingatkan kita tentang asal usul kita. Dulu kita tak ada, sekarang kita ada. Allah ciptakan kita, kan. Kemudian bila Allah dah ciptakan kita, maka Allah ingatkan kita manusia terbagi pada dua. Satu, orang yang syukur. Dua, orang yang kufur, kan. Kemudian Allah ceritakan orang yang kufur ni akan masuk neraka Allah Subhanahu Wa Taala dengan azab yang pedih. Kemudian Allah ceritakan pula orang yang baik, orang yang sentiasa melakukan kebaikan, al-abrar, dengan ciri-cirinya. Allah ceritakan ciri-ciri orang abrar. Kemudian Allah ceritakan nikmat-nikmat syurga. Orang abrar ni dapat nikmat syurga dengan sebab kesabaran mereka. Mereka dapat pakaian, mereka dapat minuman, mereka dapat tempat yang baik, mereka dapat pelayan-pelayan, tuan-tuan. Kemudian Allah ingatkan balik Al-Quran. Allah yang turunkan Al-Quran. Allah yang turunkan Al-Quran kepada kita semua. Dan kemudian Allah ceritakan, Allah ingatkan kita, jangan kita maka hendaklah kita bersabar dengan ketentuan hukum Allah yang Allah turunkan dalam Al-Quran, tuan-tuan, kan. Iaitu surah ini adalah merupakan satu tazkirah, satu peringatan kepada orang-orang yang ingin mengambil jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kena ingat, barang siapa yang berkehendak untuk mengambil petunjuk Al-Quran, tuan-tuan. Namun begitu, tuan-tuan, Allah ingatkan juga. Allah ingatkan juga. Memang kita rasa nak dapat hidayah Al-Quran, kita nak dapat apa? Kita nak dapat petunjuk Al-Quran, kan, tuan-tuan, kan. Tapi Allah ingatkan balik, wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Kan, tuan, Allah ingatkan balik apa? Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Maksudnya, dan tiadalah kamu berkemahuan melakukan satu perkara melainkan dengan cara yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita nak melakukan sesuatu, kita ada kehendak. Kita wajib meyakini manusia ini ada ikhtiar, kan. Dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, kita meyakini kita ada ikhtiar. Maksudnya kita boleh memilih, tuan-tuan. Kita ada kekuatan untuk memilih, tapi yang dikehendaki Allah yang berlaku, tuan-tuan. Maknanya kita ada iradah, kita ada kehendak, tapi yang berlaku adalah yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tuan-tuan. Kita semua nakkan kebaikan, kita semua nakkan manfaat, tapi kadang-kadang yang dikehendaki Allah sebaliknya, tuan-tuan. Contoh macam kita lihat kalau kita naik kereta, tuan-tuan, nak balik kampung, keinginan kita ialah nak sampai ke kampung dalam keadaan selamat. Dan kita baca doa, kita dah usahakan kereta kita diservis semua, nak pastikan kita sampai dalam keadaan selamat. Tapi yang akan berlaku ialah yang dikehendaki oleh Allah. Kita lihat bagaimana orang balik kampung, tiba-tiba aksiden dan mati semua, tuan-tuan. Maknanya kita berkehendak untuk mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Tapi ketentuannya adalah daripada Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Iaitu tidak berkuasa pun, tuan-tuan, tidak berkuasa pun seseorang untuk memberikan petunjuk kepada dirinya sendiri.
Tuan-tuan. Dan untuk masuk ke dalam iman dan untuk menarik manfaat kepada dirinya sendiri, kecuali illa ayyasha Allah, kecuali apabila Allah berkehendak. Kan? Tuan-tuan, sebab itulah bila bila Allah ingatkan, bila para nabi berdakwah, kan, maka last-lastnya wa ma anta illa balagun mubin, tidaklah engkau melainkan hanyalah pemberi atau penyampai risalah, kan, penyampai risalah, kan. Wa ma ana illa nadhirum mubin, dan aku ini hanyalah pemberi peringatan, tuan-tuan. Yang bagi hidayah adalah Allah, tuan-tuan. Penting ayat ni, tuan-tuan, untuk kita menjaga hati kita daripada merasa kitalah penyebab hidayah. Dan kita gembira sebab apa? Sebab Allah berikan kekuatan kepada kita berdakwah untuk ajak orang pada kebaikan. Tuan. Tapi bila Allah buka hati orang tu, maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah memberikan dia hidayah. Tuan. Kita hanya asbab sahaja, tuan. Dan maknanya usaha kita, ikhtiar kita tidak memberi manfaat, tidak boleh memberi mudarat. Jadi kehendak kita adalah kehendak yang mungkin berlaku, mungkin tidak. Tapi kehendak Allah pasti berlaku. Itu. Kan? Kehendak kita, semua kita wajib meyakini kita ada ikhtiar. Kan? Tapi yang berlaku ialah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun dah hampir tuan. Dah hampir, tapi yang pastinya kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Kan, tuan? Ada orang dah ambil makanan, kan, dah pilih makanan, kan, rasa dalam hatinya, sedap makanan ni. Tiba-tiba bila nak suap saja, sakit jantung. Tak sempat rasa lagi. Dah, tuan-tuan. Kan? Jadi kita, dalam ayat ni maknanya, tuan-tuan, kita memang sangat berkehendak. Tapi kehendak kita adalah sesuai dengan kehendak, kalau adalah bergantung kepada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan. Dan Allah akhiri, innallaha kana aliman hakima, tuan-tuan. Allah yang mengetahui dengan siapa yang berhak mendapat hidayah, tuan-tuan. Lalu Allah mudahkan dia untuk ke jalan hidayah, dan Allah jalankan dia pada asbab hidayah. Dia jumpa dengan kawan yang baik, kan, kemudian dia berpindah ke rumah yang dekat dengan masjid, kan, kemudian dia rasa seronok dekat masjid, kan, tuan, asal hidayah, tuan. Dan juga Allah mengetahui siapakah yang berhak untuk dapat kesesatan, tuan. Lalu Allah palingkan daripada hidayah, tuan, kan. Dan di situ ada hikmah yang sangat dalam, dan juga hujah yang sangat teliti, tuan-tuan. Kalau kita lihat, tuan-tuan, kan. Allahumma salli ala Muhammad, kan. Ada orang yang mulanya berjalan dengan baik, tuan-tuan. Ada satu tempat ni jadi Bilal, 20 tahun jadi Bilal. Elok jadi Bilal setiap hari azan. Tiba-tiba dalam pemilihan baru tak terpilih, kan. Mungkin AJK Masjid nakkan Bilal yang baru, terus tak datang. Kan. Tak datang dah, tuan-tuan. Pergi masjid, tuan-tuan. Wallahu a'lam, kan, tuan-tuan. Ada orang juga yang pada mudanya berdakwah, kan, dengan ayat Islam, tiba-tiba dengan sebab perempuan patah balik jadi orang yang tak percaya kepada Tuhan, tuan-tuan, kan. Dalam satu kisah tu, ada seorang diceritakan dalam satu hadis Nabi SAW, dia adalah seorang yang taat, tapi kerana ada tertarik kepada wanita yang cantik, lalu dia masuk kepada kekufuran, tuan-tuan. Nauzubillah. Semuanya itu adalah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, tuan. Kita tak tahu. Yang tugas kita adalah hanya berusaha dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah diajarkan, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ini doa kita. Dan kita yang dah di penghujung ni, tuan-tuan, maka kita banyakkanlah berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, kan. Allah Maha bijaksana, Allah Maha mengetahui sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan. Dan
Jadi kita mohonlah kepada Allah sentiasa, tuan-tuan. Allahumma salli. Di antara yang Nabi ajarkan kepada kita, untuk sungguh-sungguh mohon kepada Allah, kan. Lepas sembahyang, Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Kita buat dengan sebaik mungkin, tuan-tuan, kan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyatakan, qala yudkhilu man yasha'u fi rahmatih. Allah memasukkan kepada sesiapa yang dikehendakinya. Allah, ni Allah gunakan yudkhilu, sentiasa memasukkan orang-orang yang dikehendaki oleh Allah fi rahmatih. Allah masukkan sesiapa yang dikehendakinya dalam rahmatnya, tuan-tuan, kan. Jadi kita bila masuk dalam rumah Allah ni, kita doa, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Jadi mudah-mudahan Allah masukkan kita dalam golongan yang mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, kan. Jadi kita melakukan kebaikan, salah satunya ialah kita nak mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan kita kena ingat, setiap kebaikan kita adalah kembali kepada diri kita sendiri. Contohnya kita sedekah, kan. Wa ma anfaqtum min khairin fali anfusikum. Apa yang kamu nafkahkan daripada kebaikan, daripada harta yang baik, maka sebenarnya adalah untuk diri kamu sendiri. Antaranya ialah kita masuk dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Kita ada sifat kasih sayang. Bila tengok ada orang tengah makan, tiba-tiba ada orang yang minta jual tisu, kita bagi. Walaupun tisu tu 30 sen, kita bagi RM1, kan. Tuan. Kenapa? Tahu dah, tuan-tuan. Tak kira lah, tuan-tuan, scammer ke apa, tuan-tuan, tapi tahu dah memang dia tak mampu nak bekerja, kan. Semalam pun saya makan, tengok dekat satu kedai mamak ni, bila ada orang-orang yang sapu-sapu sampah tu, tiba-tiba haji tu bagi duit ni je. Mak tahu dah, itulah kemampuan dia, kan. Tak boleh pergi mana dah, situ je lah tahap dia, tuan-tuan, kan. Dan dia cuba buat baik sebagaimana Allah buat baik pada dia. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Buat baiklah kamu kepada makhluk Allah sebagaimana Allah buat baik kepada kamu. Dan dia, Allah bagi rezeki yang lebih kepada dia, maka dia buat baik dengan cara berkongsi rezeki, tuan-tuan. Tuan-tuan, Allah yang masukkan kita dalam rahmat Allah. Maka yang lebih penting dalam diri kita ialah bersyukur. Syukur bila kita dapat sembahyang ni, syukur kepada Allah SWT, kan. Dan kita berdoa, ya Allah, mudah-mudahan lepas ni Allah izinkan lagi, Allah berikan lagi, kan. Dan Allah menyatakan Al-Quran, wa qalilum min ibadiyas syakur. Sikit sangat daripada kalangan hamba-hambaku yang banyak bersyukur. Yang syukur ramai, bahkan, tapi yang banyak bersyukur sikit je, tuan-tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Bila kita nak cerita syukur, tuan-tuan, dia menggabungkan 3. Satu, kita syukur dengan lidah kita, alhamdulillah. Kemudian yang kedua, kita syukur dengan perbuatan kita, menggunakan sesuai dengan kehendak Allah. Yang ketiga ialah hati seronok. Alhamdulillah, Allah kurniakan nikmat lagi pada aku. Hati seronok, kan? Hati kita seronok dengan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dapat sembahyang subuh ni seronok, kan? Allah kurniakan aku dapat sembahyang subuh ni, tuan-tuan. Dan Allah menyatakan, wadh-dhalimina a'adda lahum 'adzaban alima. Dan bagi orang-orang yang zalim, Allah sediakan bagi mereka azab yang pedih, tuan-tuan. Dan bagi mereka, bagi orang-orang yang zalim, maka mereka mendapat azab yang pedih daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan. Jadi ini, tuan-tuan, sebab tu, tuan-tuan, kita alhamdulillah, kan, bila kita solat, maka kita minta hidayah kepada Allah Subhanahu Wa Taala setiap hari, yang wajib sekurang-kurangnya 17 kali, tuan-tuan. Kalau kita tambah dengan ibadah sunat, qabliyah subuh, kemudian kita tambah dengan nanti solat isyraq, dan kemudian kita tambah pula dengan solat duha, kita tambah pula dengan ibadah-ibadah sunat. Dan hari ini kita pula mungkin puasa di kalangan kita, tuan-tuan. Hari ini hari Tasu'a. Maka kata para ulama, kalau boleh kita puasa 3 hari. Hari ini, besok dan juga hari Senin, tuan-tuan. Kalau tak boleh, kita puasa 2 hari, hari ini dan esok, tuan-tuan. Kalau tak boleh juga, kita puasa sehari, iaitu hari Ashura saja. Tak boleh juga, tak puasa pun tak apa, tuan-tuan, kan. Sebab apa? Dia sunat. Tapi tak buat rugilah, tuan-tuan. Tak buat rugi, kerana menghapuskan dosa-dosa kita setahun yang lalu, tuan-tuan. Jadi, dan juga ganjarannya yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana saya tekankan, kalau kita nak dekat dengan Allah,
adalah dengan memperbanyakkan ibadah sunat. Khususnya pada hari-hari yang penting untuk tuan kan supaya kita dapat ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, jadi tuan-tuan, kita lihat bahawasanya bila sunnah Nabi SAW membaca surah Al-Insan pada hari Jumaat, pertama surah Al-Sajadah, yang kedua surah Al-Insan, maka kerana apa? Di situ ada satu nasihat, satu peringatan daripada Allah sendiri. Allah sendiri yang menyatakan inna hadhihi tadhkirah. Satu peringatan daripada Allah SWT tentang perjalanan hidup kita. Tentang perjalanan hidup kita. Maka penting untuk kita ingat bahawasanya hidup kita adalah untuk bersyukur kepada Allah SWT dengan cara melaksanakan kebaikan-kebaikan sesuai yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun kena ingat, kita melakukan kebaikan itu adalah dengan pertolongan dan juga dengan kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian kita tidak mudah sombong, kita tidak mudah ujub dengan kebaikan kita. Kenapa? Kita tahu yang kita buat kebaikan ini, yang kita buat ketaatan ini semuanya adalah dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana yang kita ikrarkan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tuan-tuan, sekadar itu saja tuan-tuan. Saya dah ambil 5 minit tadi. Ustaz Zuhairi kata berhenti 7:10. Tapi sebagaimana kita maklum, kebiasaannya saya berhenti pada 12 minit selepas waktu syuruk untuk mudahkan tuan-tuan solat isyraq. Tuan-tuan, tuan, yang mana ganjarannya adalah untuk mendapatkan haji dan umrah secara sempurna. Kita tak mampu buat tiap hari, dapat Sabtu Ahad pun jadilah. Tuan-tuan, ganjaran yang besar yang dikurniakan oleh Allah SWT kepada orang-orang yang duduk di masjid, beribadah kepada Allah, ingat Allah, lalu mereka solat 2 rakaat. Tuan-tuan, mudah-mudahan apa yang saya kongsikan ada manfaat. Jadi kita ulang-ulang tuan-tuan. Tuan-tuan, ulang-ulang ayat ini supaya apa? Bila imam baca tu sebagai peringatan kepada kita. Walaupun tak faham tuan-tuan, tapi pasti ada kelebihan, pasti ada kebaikan, kata para ulama. Sebagaimana yang Ghazali sebut, ada ramai orang yang tak faham tentang sembahyang. Maksudnya tak faham pun kenapa angkat takbir macam ni, kenapa sujud macam tu, kenapa rukuk macam tu. Walaupun tak faham, tapi dia akan dapat manfaatnya. Tuan-tuan, kenapa? Ini adalah perumpamaannya seperti mana orang yang makan ubat. Kita sakit, kita makan ubat kan? Tuan-tuan tahu tak isi kandungan ubat tu? Adunan ubat tu tahu tak? Tak tahu tuan-tuan. Kita ambil makannya, tapi ada dapat manfaat. Macam tu juga dengan ibadah kita. Walaupun kadang-kadang tak faham pun apa yang kita buat, tapi sebaiknya kita cubalah faham. Tak faham kita buat macam ayat kursi kan. Ayat kursi kita baca lepas sembahyang, hari-hari lepas sembahyang, tapi tak faham pun. Tapi tetap juga mendapat manfaatnya dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita bila baca contohnya surah Al-Insan hari Jumaat ni, rakaat kedua kan, maka walaupun tak faham, tetap juga akan dapat manfaatnya. Tapi yang lebih baiknya apabila kita memahami, kerana tujuan kita membaca Al-Quran adalah untuk mentadabbur ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian diambilkan sebagai peringatan dan kita jadikan sebagai amalan kita, tuan-tuan. Insya-Allah. Wallahu a'lam bisawab. Yang baik itu daripada Allah SWT, kekurangan daripada saya sendiri. Mudah-mudahan apa yang dikongsikan pada hari ini sampai habislah kita punya surah Al-Insan, tuan. Tuan. Jadi bukannya maknanya kita habis ni tuan-tuan berhenti. Tuan-tuan buka balik, baca balik kan. Sebab Al-Insan manusia, kita lah manusia. Jadi peringatan ni adalah untuk kita semua kan? Untuk kita semua, jadikan pengajaran selama mana kita diberikan hidup oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah kurniakan kita hidayah dan Allah kurniakan kita istiqamah sehingga kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, pada pagi ini Ya Allah, kami tadahkan tangan kami Ya Allah. Bantulah kami Ya Allah untuk sentiasa mengingatimu Ya Allah. Bantulah kami Ya Allah untuk sentiasa mensyukuri nikmat-Mu Ya Allah. Dan bantulah kami Ya Allah untuk memperbaiki ibadah kami dengan cara yang terbaik Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, Engkau hiasilah hati kami dengan cahaya Al-Quran. Engkau kurniakanlah kami hidayah Al-Quran. Jadi Kau hiasilah akhlak kami, akhlak anak-anak kami dengan akhlak Al-Quran. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kurniakanlah kami syafaat Al-Quran di akhirat nanti Ya Allah. Dan Kau lindungilah kami daripada api neraka-Mu dengan sebab ketinggian Al-Quran. Ya Allah, Ya Tuhan kami mohon Ya Allah agar Engkau jadikan Al-Quran ini sebagai sahabat karib kami di dunia dan juga sahabat kami di akhirat. Dan Engkau permudahkan urusan dunia dan akhirat kami dengan sebab keberkatan Al-Quran. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah tuan kita akhirnya tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.